nak kongsikan resepi ayam goreng berempah. Okey, bahan-bahan kisar kita memerlukan 2 batang serai, apa lagi? Bawang putih 3 ulas, sedikit ketumbar dengan jindan putih. Kita perlukan 3 helai daun kari, sedikit tepung jagung, lada hitam dengan garam. Okey, sekarang saya nak kisar bahan-bahan dulu. Bahan kisar tadi, masukkan bahan kisar tadi. Masukkan lebih kurang 1 sudu serbuk kunyit, sedikit lada hitam, masukkan tepung jagung, garam, jangan lupa daun kari, yang tadi sehelai ni kita masukkan masa goreng nanti. Lepas tu gaul, kena perap ni, perap 1 jam pun dah okey lah. Kalau nak cepat, setengah jam pun okey. Kalau dah lapar sangat, goreng je lah terus. Okey, sementara kita perap ayam ni, kita boleh kita rehat dulu, biarkan dia sebati. Kita panaskan minyak. Masukkan dalam minyak. Dah 1 jam perap ni, kita keluarkan ayam, kita boleh goreng, makan panas-panas, sedap. Kita nak panaskan minyak. Dah cukup dah. Okey, minyak dah panas, kita goreng ayam. Kita masukkan ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Kita balikkan ayam supaya dia masak sekatu. Baunya sedap gila kot. Oi. Ini kalau makan nasi panas ni. Masukkan daun kari sikit. Kita balikkan ayam ni. Allahuakbar. Itu bukan sound effect itu memang ayam dia bunyi sendiri.
ayam pun dah nak masak. Aduh. Masak pula ni. Ni yang melekat-lekat dekat sulit ni sedap ni. Ayam pun dah nak masak ni. Bahagian perut lambat sikit masak ni. Dia angkat. Boleh angkat dari masak. Tengok, sedap kan? Pohon ni agak lambat masak ni. Lambat, dia kena goreng lama sikit. Dia terakhir dia ambil lah. Pohon yang ni besar lah. Inilah dia resepi saya. Ayam goreng berempah.